哎，差你抽什么卡呢？Hi ma'am, tak jelo. Hi ma'am, aku ibu salam betul ngasih ting dah bersiam tu. Go was game. Tadi tau bayai ya nana. Taruh kenu. Kulai bayai na tung. Nairak kene. Ada di ma'am. Video je, challenge orang je. Hi ma'am, ma'am ini ngasih dia kau gigi. Nau sing, kau gigi sasen karo hai peron hai. Nau bo mai lion. Brother sing guna bagi lain ni, lambi je nanti lain je. Lain itu lagi inau ngasih di mana apa, amam tak yau tera. Lagi inau nupa ne, isan nupa ne. Tahu lah sal eh, ada ma'am. Ada boleh ni aku rasa mui eh, si bina wat ne. Tahu ngasih di guna ni tu ma'am. Superstar oil leh, kasih di makan naik lagi. Eh, sana isau sama kan? Nau apa mai hoi di makam sida? Nau mai sekarang bukan di sana lagi, bukan di. Nau apa? Nau apa? Jalan tahu sih lo. Ising glass ni dia mempunyai. Lai lai, nau lah es. Masak untuk kau apa jawab nupan ni mana? Baca di lor, sama lor. Om di lor, hi. Hi ma'am, tak jelo. Hi ma'am, aku ibu salam betul ngasih ting dah bersiam tu. Go was game. Ya tu lelang tu je. Salam. Nah, aku mai buat jalan ini, aku masuk sini. Ya. Hai orang hebat, tenang kos ini. Aku buat dah je, aku buat pun kem lagi tu. Ada ngasih di tengah raya yang. Tiada tu betul ni. Sama. Si di tengah raya bro, salam betul ke? Yang nongai hari ni, aku ini sama hari kan dah YouTube tahu dengai macam dengai tu yang cerah apa, yang mio ya, amne bro, salam betul. Aku ini hampir kan dah 1 lakh view, aina ma iskisor thagal level, ade. Facebook tak, lak, ini mana tanya ber, thagalan ni ko, so kerat orang ni tanya, thagalan terkandar so teruk tu niu itu, ada nanti ber, nanti nanti ber, aku ini ayuh hau tiri ber tu dah, my views di ni, aku ini orang kanda, wan ki buyo ngom di sini, aduh ni kang tu pergi wari tu, ini yang pamsa ke video ni berko, sesen ke video dia aku tu, mana ikan tien ni, aduh kang tu pergi pose kemarin tu orang hebat tengah ni, kang tu pergi pose imana ber, muka aiga tau bunyi ber, sesen ber Tokyo wari ni ber, aigi mana ber sah samin dam ni ber, mimi muda, aku ni ni orang samin dam ber, aduh tu mana, ni jangan kau mau eh, yang tunggu je, tengkot ni ber, kang nanti ber bayi ber, tengkot tak tu, hai tak tu ber, jangan kau mau dah tengkot tu alis ni ber, nanti dah malu hak kita tunggu. Kau jenis siapa tak ni ba? Hai je, ada kesusahan aku nanti ba. Jadi, aina sak lek kemai na ending je kemai tham dulu, kau tinggal na. Aduh, mungkin jadi sak sah berlalu. Jadi, kau jadi kang jadi luka hafal lagi tham dulu payah dah. Saya pada bahu tu jadi hafal lagi, taro tham dulu. Ada, oh video lay deh, lay gitu. Kita ni nak kancing gini ba? Kan, ada mending. Ada dialog sih, naubu mai mana tau betul dialog. Yau rujuk nang jeda. Nang tak pernah terima masam sah nang tau ida. Mai tuk pun. Mai tuk pun. Multi talented superstar ngat ni. Aku nganggi peng di, mai nganggi di. Kat tau ke ini dah lo injil le. Asing bagi. Rolling tu ni apa orang tu. Kat tau ke injil. Aiyah ini nganggi sih. Ngang buah hau lagi di, ngang buah hau kerja hau terus kerja ngang buah hau kerja di, aje cinta. Adam ni terlepas. Adam masa matan tu thok cerai, kai kai nu hangtu mat, aje ni, panggung thok itu mau apa? Aje ni, hendak tapi dah, sang pun dah tentu punya. Tiga suka beri ni. Okay, aje berol aku ngah aja. Yaro yaro kita kepe yaro. Kepe yaro, om jila aja. Sih, bila tu normal ni, kita kepe yaro itu. Aku ini, ngasih, eh ngasih. Masalah tu taruh tu nak. Lagi. Siapa? Kulai boy, kau ini taruh. Kulai boy, kau ini taruh. Kari, tahu bayai, nana. Taruh kanu. Atau ini. Kulai boy, ayat nato, nairak kanu.
Now, home thing, superstar in YouTube, kid, my home. Home, my. Hello, hello, my boy, come here. That boy, I see video on them doing it. So let's talk to him. Superstar, not the super fan. Magi, for it, why he keep pose? I don't know. The water, the liquid, the local tree. So for it, I said, what is the Dora? Oxen told me. Dora, you know. Leo. Lihat tu ya, anda. Jadi perasa, lepas ni shooting tu, aku ni nak lelak punya. Kata na, zaman lelak itu, aku nak kerap pipa. Aku di melodi sak puni na, aku nak rap matang atau sana roh itu na. Aku di tempat ni, mana happy tinggal rumah. Tak tu buat satu kau kipun. Ada kau ingat mana tu? Aku ini perasa tu hancur lagi tu, mau ingat, gian tak tu kau hancur tu mai. Itu jadi orang kan dia heboh, mampu tu. Biasa ngah mah. Dasar mampu tu pun ni ba. Ai ne ba mapuje mapudo adu dan pi thoki ba mido si bido si eng mane ba adu de singwae mo pri lauki ba mi ai bido yeng ko khange adu pacha to jado piro ai mingo na dare thau bu ni nuai te adu na camera ji gutang de bido ji gutang thau ri namo da adu ko challenge ki ne na si makha da lam jam pha jai si makha makha de lai koi party loi na ba ada lai re mapuje Ah, tuh nak. Sini. Sini tu bukan ni. Sini pantai. Kita orang zaman tu siapa orang tu na? Ah, kalau tadi zaman tu ay, tahu kumsung, kuat pematam dah, water phone poraga. Orang tu. Cakap lambi dari sini cebu hilir tu na. Kau mana rezeki? Welcome John Rosam brother. Kau matang kamu tengah matang kamu tengah sih. Nasi kau ini pulu re matang macam tu loh sih. Lakuni nak kainnya bayi timing jual lak ni jinai saya kang re pak. Atau jual eh. Si kamu sih dia. Bye bye. Darau buat bye bye. Bye. Aiy kata ni phone. Aiy kata phone bukan bani. Ini. Amu kau mian buat apa? Uji. Tuk lu bro tu dia. Masak kamu tengah sih. Singkai jadi nak pak. Ming halmu bro. Singkai. Singkai leh atau kah? Apa sesi ni kerja yoksel le? Ya orang kerja video punya luar le, punya timing je. Apa mazu tengah le sesi ni kerja mazu. Kita mesti tahu oleh le mazu. Ya masak fajaran ni noi de. Masak noi fajaran ni. Apa ini hai dok dah lok liman hai je le, uzi. Masak le. Pada pada ini aku jadi orang ko. No mung tengah le fajaran. Orang ke? Masak yang fajaran ni ni nang de. Hai je le. No nang je le. Oh. Kalau kita nak cukup ya, bro. Ado maya mukoi video je lawyer ngasih kita nanti, ngasih kita nanti mukoi halé. Ado inau jingun apa jam nungai mui jam yang jamba, jam nungsi bengal tene. Ado ngasih semai teng apa jam nungai buka ado mui video support. Saya lu selagi ado inau, iza kesemu ni apa ni? Mukoi na, kulai boi ngal tene mui. Kulai ni ado ngasih kita ni mukoi kainan aji. Aiy, blog ni ngasih kita ado blog mukoi pada kaya kena nampu mukoi pada suhai te. So mayam, the aini aini tengah zaman ubah, tapi nak ujung pun ada. So mayam, the kan jadi pergi hari tarian ni kau. Aduh, tu kita tengah zaman. Aduh, masih ada kainnya. Mayam, kau ni iPhone.